Hello and Assalamualaikum guys. My name is Atika Aziz and together with Me, Hazia Swaidi. and welcome to our little podcast session. So for today, we have our guest here from TWC Camp Stay in Kuala Terengganu. Let's find out how he turned waste into a treasure. So bang, boleh tak abang jelaskan sikit, bagi tahu abang punya background, nama abang siapa dan dari mana abang asal? Okey, Assalamualaikum. Nama saya Suhaimi. Okey, saya berasal dari Terengganu ni lah. Terengganu belah mana? Saya asal dari Kuala Terengganu. Oh, Okey. Merentas drawbridge lah untuk ke sini. okay. Jauh juga lah. Okey, jadi tinggal sini sudah hampir 7 ke 8 tahun. 7-8 tahun. Ah. Lepas tu, boleh tak abang cerita sikit? Apa aktiviti atau perkhidmatan yang disediakan dekat TWC Camp Stay? Okey. Untuk TWC Camp Stay, TW Camp Stay ni kita menyediakan ruang tapak untuk perkhemahan. Tapak untuk perkhemahan, caravan, camper car, camper van. So lebih kepada aktiviti perkhemahan lah. Tapi yang add on bagi tempat ni nature lah. Kita lebih pada nature. Jadi dari segi konsep pun kita menggunakan recycle punya recycle punya barang-barang dari kita kutip, kita buat add on lagi family gathering, Family gathering maksudnya diorang boleh datang sini buat BBQ BBQ ke? space, yes. Berapa tu dia charge? Okey, itu kita ada harga dah dalam kita punya website lah. Apa tu? Website apa bang? Boleh beritahu? Kalau cari di IG, di Google ada TW Camp Stay. Lepas tu ada detail nombor dengan senarai harga package. Boleh just type dia dekat Google, Yeah. TWC Camp Stay, and semua maklumat dekat Camp Stay ni semua ada. Semua. Apa ilham? Macam mana abang dengan kawan-kawan dapat ilham nak buat TWC Camp Stay ni? Okay, first of all campus. Okay, saya sebagai kru sini. Okay, yang ilhamkan untuk buat TW Camp Stay ni, saya punya abang lah, penghulu kita, Abang Lam dengan seorang arwah Abang Jo. Jadi saya ni sebagai beginner orang muda yang memerhatikan tengok macam mana Abang Lam dengan Abang Jo ni, dia seorang yang kolektor kayu-kayu untuk material yang saya pada awal pun saya fikir macam make sense ke tak nak buat benda ni. Tapi apabila kita dah settle buat benda tu, kita nampak oh itulah permainan bila kita collect, kita jaga barang lama ni, kita buat satu hiasan, kita buat dengan satu material benda yang kita boleh guna. Jadi dia merebak. Dia buat satu benda kita dah faham lah satu konsep tu. Jadi kita dapat buat benda lain lagi. Yang pertama sekali abang buat invention apa? Okey. Yang first Yang first kali. first adalah kita letak yang basic untuk dalam kehidupan kita. Tempat untuk kita masak, tempat untuk kita mandi, dengan tempat tinggal. Betul. Ada benda ni cukup untuk kita buat rutin harian kita. Okey, macam kitchen, kita buat dapur ni, kita collect kayu-kayu yang hanyut, yang material dia yang seni-seni sikit kita buat decoration dia macam mana. Setakat yang kita boleh guna lah, kita boleh guna untuk kita boleh masak. Kalau tempat tinggal macam mana? Tempat tinggal, okey, kita lebih kepada kemah, akan tinggal dalam kemah. Basic life. Contoh apa yang basic? Okay. Satunya kemah. Pasal kita nak kena ada angin juga kan, kipas semua kan. So kita kena tahu penggunaan kemah tu. Penggunaan macam kalau kita pasang, kita untuk timing untuk kita tidur tu, mana ruang angin yang kita perlukan. Maksudnya kedudukan abang nak pasang kemah tu main kat kerana untuk angin dia masuk. Ya. So sejuk lah. Sejuk, dapat rasa betul. Tapi sini panas ke? Sini okey. Mana-mana pun panas kan. Ada, tapi cara kita mengawal tu, contoh macam kita dah terlalu kerap kita tengok tempat kita tu kena panas.
Mestilah kita ada rasa macam kita nak kena ada dekat lah atas ni, kita buat bumbung ke ataupun tiada material apa-apa. Tapi yang macam kemah yang abang buat ni, Okey. benda ni daripada dekat tak dapat abang beli. Okey, kemah is a basic. Kita beli dulu gitu. Cuma decoration di sekitar kemah tu kita gunakan barang-barang yang collect. Kalau macam betul-betul yang abang ada sekarang ni, abang collect ni abang buat apa? Okey Okey, yang botol-botol ni sebenarnya ni botol-botol yang hanyut daripada laut juga. Jadi setiap monsun ni ada hanyut. Okey. Awak rasa kan kalau botol kaca, botol kaca macam mana kita nak recyclekan dia? Botol kaca boleh buat masuk. Dia buat pasu. Tapi nak kena bentuk-bentuk tu kan kan. Cuma kalau kita dapat terlalu banyak benda tu. Terlalu banyak collect barang-barang berkaca ni. Ada pendapat saya lah. Ada pendapat saya should be kita kena ada kilang kaca lah. Kaca. Kilang kaca maknanya kilang kaca yang boleh menghancurkan kaca untuk buat benda lain lagi, nak buat pasu. Oh, so dia macam recycle lah. Recycle lah benda tu. So benda tu kena ada yelah kena ada kilang lah ya kan. Tapi kemudahan untuk dapatkan kilang tu biasanya susah. Tapi benda tu sebenarnya kalau ada awareness di kalangan orang baru, orang muda ke, benda tu ekonomi. Why not kan? Maksudnya Kita jadi why not? kalau ada pemuda-pemuda lain yang tahu ambil kutip, mungkin abang jadi supplier. Okay. Abang supply botol Okay. and dia pick up Okay. and dia buat inovasi produk dia sendiri tapi dia pakai kaca daripada tu lah. Betul tu? Ya, pandai. So macam tu lah yang abang nak. Tu antara salah satu solution lah. Maknanya bila kita orang buat ni, contoh kalau saya pergi ke pantai-pantai yang tak terpelihara, yang tak ada satu komuniti ke yang jaga lah. Kadang-kadang kalau kita, memang kita nak buka slipper, nak main pasir pantai, tiba-tiba ada kaca. So benda tu hazard, so tak selamat. Keselamatan lagi kan. Lepas tu saya nak tanya, macam mana terdetik nak buat tema eco-friendly? Macam mana terdetik nak buat tema eco-friendly? Tema ni dia bagi saya apabila saya dah faham dah konsep macam mana Abalan dengan arwah Abang Jo dia bagi pendedahan pasal konsep yang dia buat tu, dia automatically dia kita punya self esteem, penghargaan diri ni untuk kita macam orang datang tu dia akan dapat value yang dia datang tempat tu, dia rasa apa dari segi ketenangan, dia tengok benda ni boleh buat macam ni lah, benda ni pun boleh buat macam ni lah, dia tak terfikir pun benda tu boleh create benda tu. Jadi abang sebab abang tiba abang terminat macam tu ataupun mungkin abang boleh terjoin pula kat sini. Okey, saya ke depan sikit Okey. Kadang-kadang kita macam mencari solusi yang tak jumpa lah. Kita mencari pasal kehidupan kan. Tapi sebenarnya tu hanyalah mainan fikiran kita sebenarnya. Tapi bila kita buat satu benda-benda macam ni, kita akan tak fikir benda-benda yang wasting time. Maksudnya abang daripada abang fikir benda-benda yang ada faedah macam benda yang lagu-lagu ni, abang buat something lah kat sini. Ya. Buat something tu contoh kita tanam pokok tapi macam mana penjagaan dia, kalau dia cepat untuk subur, apa dia nak vitamin, dia nak kena ada baja sikit, lepas tu timing untuk dia dapatkan air, semua mineral dia kan. Jadi benda tu adalah kita boleh buat satu benda rutin harian yang benda ni dia ada hidup sekali dengan kita. Jadi abang dalam masa sama belajar sekali lah. Dia bukan benda baru sebenarnya. Untuk diri tu kita dah tengok sebelum ni, kita dah ada teori sebelum ni, practically dia kita tak buat lagi. Bila kita dah praktikkan benda tu, kita dapat. Benda tu jadi rutin dalam macam isi kekosongan yang ada dalam hidup abang lah. Lebih kurang. Macam ada tujuan macam pagi nak pergi ni, pagi nak tanam pokok kayu, jelas pokok ke. Ya. Dalam masa sama, ya kita kerja kan. Biasa benda tu kita. Cuma sebab benda tu kita ada rutin dan kita tahu macam mana kita nak timing dia. Ini waktu dia, okay, kita pergi kerja lepas ni. Panjang uruskan masa. Ya. Betul abang terus kerja sampai sekarang lah kat sini. Sampai sekarang. Okay. Mention tadi kita dah cerita. Kita nak tanya matlamat yang ingin dicapai oleh pihak camp. Abang dengan kawan-kawan nak apa yang abang nak dalam camp ni? Apa yang abang harap? Matlamat apa yang abang nak capai? Apa yang nak dicapai sini? Okay.
Yang pertama kita letak number one kebersihan lah. Okey. Kesedaran individu pasal kebersihan. Maknanya macam ya bila kita pergi ke satu tempat tu kadang-kadang ya kita ambil zaman dulu dengan zaman sekarang. Contoh uh, kita pergi pantai tapi parents kita bawa baby kan. So dalam lamping tu orang dulu-dulu ni dia pakai lamping kain kan. Dia tak ada pakai pampers semua sekarang macam sekarang ni kan. So bila macam anak dia membuang tu semua, so benda tu dia boleh cuci terus ataupun dia boleh bawa balik benda tu cuci kat rumah. Compare dengan nowadays, benda tu yang jadi sampah. So kesedaran basic yang benda tu lah untuk kita jaga pantai. Bawa balik sampah yang kita buat. Ah. Jangan buang sampah-sampah macam tu. Yes. Sebab saya fikir untuk kebersihan tu yang paling worst untuk kehidupan tepi pantai ni apabila kita dijangkiti dengan lalat sandfly. Sandfly. Lalat pasir. Oh, ada lalat pasir. Kalau pencemaran berlaku di pantai ni, Penyakit apa yang dia bawa? dia boleh bawa maut lah sebenarnya. Di sini ada ke kes? Setakat ni tak ada lagi sebab tak ada teruk sangat sampai ada macam bangkai-bangkai ke tak ada. Itu biasanya sampai jadi tu lah. Teruk sangat Jadi Pak, apa pun kita bisa kat tepi pantai. So, risiko tinggi lah. Risiko tinggi, pengurusan risiko pula saya letak. Pengurusan risiko ni kebersihan macam mana kita nak jaga dari segi sampah yang boleh sampai lalat nak datang semua tu kan kita kena buat dulu tu. So mana yang boleh kompos kita kompos. So mana yang perlu dibuang kita buang terus. Supaya tak ada benda-benda yang serangga-serangga yang berbisa ni. Kita tak nampak benda tu. Kita tak macam ular masuk sini kan? Apa? Kes ular ke ular atau bila panjang. Oh, okey, menarik soalan ni. Okey, sebab apa? Contoh kan abang cakap Untuk keselamatan lah benda ni. Untuk keselamatan. Especially abang buka untuk campus yang datang sini kan. Okey, Orang mesti kena aware dengan benda ni. Okey. Kalau untuk setakat ni pengalaman yang duduk sini kan. First memang kita ada buat preparation, kita letak satu tabur bela lah sekeliling kawasan kita ni lah. Lepas tu satu benda lagi yang nature lah saya dapat belajar. Mana saya punya tu? Saya punya guide. Cik Amit. Kucing ke? Amit. Kucing. Oh, kucing sebagai guide. Dia dia cepat hidup binatang berbisa. Macam ular, lipan. Maksudnya dia jumpa dulu lah. Dia selalunya dia yang akan jumpa dulu. Dia yang akan bawa balik. So dia dah bunuh dulu kan? Dia dah Makan apa gigit ke apa main dengan. dia dah main dah benda tu. Lepas tu dia bawa balik lah. Dia bawa balik dia tunjuk dia dapat. Hadiah. Setakat ni tak ada lagi lah macam ada masuk dalam kemah tu semua tu tak ada. Maksudnya masih terjaga tempat ni. Mesti jaga. Abang ada menggunakan hikmat dekat abang. Sebab tu saya kata kebersihan tu penting. Contoh macam tempat-tempat laluan yang untuk kita nak guna laluan tu kan. Supaya kita alert kawasan tu kita tak ada apa-apa, tak ada benda yang berbahaya. Kebersihan penting. Even though puntung rokok selalu. Puntung rokok tu menyakitkan sakit mata lah kita tengok lah kalau ada ke bawah. Sebab bila dah sapu semua betul ada puntung rokok pula. Kita dah kemas orang pula bang. Lagi abang yang sini kan, abang dah kat sini dah 7 tahun. Untuk kawasan ni 8 tahun. 8 tahun. Dah 8 tahun ni kontena kawasan pantai ni dah membangun selama 8 tahun. Jadi saya tahun selepas tu baru saya duduk main kawasan ni. Jadi 7 tahun lah saya duduk sini. 7 tahun kerja. Maksudnya abang memang ada adik kat sini kan? Pada tahun awal-awal tu saya menyewa kat rumah kampung belakang ni. Lepas tu kerja kadang-kadang join kawan-kawan basking tepi pantai. Apa nyanyi ni? Tak ada kalau main join basking kan tu je lah. Ada janji lah ni. Main gitar je lah. Lepas tu ni kes dah cerita ups and down ni. Dia dah masuk ups and down ni. Dah masuk ni. Okey, fasa awal tu memang kita terdetik kita balik Terengganu tengok ada pantai. Kita tengok
ada pantai. Okey. Kita nak stay sini lah. Okey lah, cuba hidup di pantai lah. Tapi bila dah ada peluang untuk kita membangun kita punya ekonomi, kita ada kerja, sampailah ke tahun 2019 tu, saya dengan family kakak decide untuk buka kedai makan lah. Dekat Pemena ni, dekat depan. Yang sate tu kan? Yang area sate tu. Kawasan sate tu. Ke sebelah dia? Belakang sate. Kalau dia sekarang ni dah gelap lah. Dah tutup. Dah tutup. Oh, kenapa? Okey, dia upside down ni cerita upside down. Kita cuba nak naik tu masa tu tahun 2019 hingga 2020 tu kan ada jatuh masa COVID tu kan. So problem masa tu lah kita down sikit untuk business. Sebab tak boleh kan? Tak boleh, ya nak dapatkan customer. Lepas tu sistem bertukar. Sistem macam-macam lah. Ada macam-macam sistem yang keluar selepas pada COVID tu dari segi cara pembelian. Macam QR. Macam QR semua tu. So kena update. Setiap peniaga tu kena update benda macam tu. Jadi bila kita tak ada preparation ni, okey. Terpaksa kita kena tukar twist buat benda lain. Jadi tahun 2021 tu Abalan dengan Abang Jo ni decide nak buat campsite ni. So stay sini lah. Stay sini. Oh, pasti. Masa time PKP tu kita orang buat collect buat sikit-sikit. Bersih-bersih dulu. Masa TWC Camp sini dia bina masa PKP lah. Cerita dia. Okay, saya nak masuk sikit cabaran abang. Yang abang dah ada dekat TWC Camp sini daripada awal sampai sekarang kan. Apa cabaran yang abang hadapi? Sebelum buka, macam ada kesangan daripada pihak berkuasa ke, ataupun orang tak suka ke kita buat macam ni ke, ataupun dari segi cuaca, abang cerita sikit tak cabaran? Okay. Dari segi masyarakat dan komuniti setakat ni Alhamdulillah, maknanya amalan saya dengan pihak tuan tanah ni sendiri, kita masih menjaga hubungan dengan orang kampung, dengan persekitaran lah. Cabaran dari segi bila kita tinggal satu tempat ni, bila di Terengganu ni dia ada musim terkujuh dia tu pada bulan 11 hingga bulan 3 lah. Letak dalam 4 bulan lah. Banjir. Monsun dah banjir lah. Kalau dekat bandar tu dah akan banjir lah. Tapi kita ni yang tinggal di tepi pantai ni, apabila monsun ni dia angin. Kita bermain dengan angin. So macam mana kita nak persediaan untuk ketahanan angin? Angin kuat. Okey. Kemah tu yang penting. Basic untuk kita buat tempat tinggal kita nak tidur ni. Kena ada macam mana kita nak belah angin. Sama ada kalau macam saya buat tanam pokok lah. Tanam pokok yang boleh kalau angin langgar pokok tu dia boleh separate angin tu. Whatever. Dia macam pokok-pokok ni semua membantu lah. Itu satu. Yang kedua dia persediaan dari segi okey. Awak boleh faham tak macam mana dari segi cuaca kita, keadaan cuaca panas. Tiba-tiba kita nak turn kepada cuaca sejuk. Macam mana kita punya perubahan pada suhu badan? Mesti mengejut kan? So tu ada adaptasi. Adaptasi yang tu contoh lah, awak daripada mana? Daripada Johor. Awak naik bas sejuk dalam tu. Lepas awak sampai sana tu panas. Mesti ada rasa macam tak selesa badan sikit kan. So benda tu adaptasi kalau kita dah boleh tahu cara macam mana kita nak antibody kita kan. Tak ada masalah. So macam awal-awal kan, abang kan tak duduk sini kan. Perubahan dari segi tempat tinggal, kan abang dah stay sini kan. Macam mana abang nak adaptkan dengan cara gaya hidup kat sini? Yang tu saya rasa tak mudah kalau tak mudah. Senang, tak mudah, senang. Senang bagi kita kalau kita dah mencukupi dari segi basic tempat tinggal, basic makanan, basic pakaian. Basic, okey, tu keperluan asas kan benda tu kan. Tapi untuk nowadays ni kita perlu tambah dua lagi. Kita perlu tambah pendidikan dengan kesihatan. Okey, pendidikan ni perlu lah kalau buat ilmu belajar di universiti ke atau you belajar untuk CJ ke, at least tu ilmu, kita ada pendidikan. Dan kesihatan, kita tahu macam mana kita nak sukat kita punya kesihatan.
abang dah boleh Dah boleh dah. sebenarnya mungkin ajar dekat ganti kan. Oh, okay. Ni up and down juga. Cuba. Okay. Saya, okay, sebelum ni saya buat degree ekonomi di UMT. Should be 3 tahun lah. Tapi saya tak sempat habis 3 tahun tu. Saya sempat setahun je. Okay. Apa berhenti kan? Berhenti lah. Berhenti lah masa tu. Tapi time tu rasa macam kita nak give up kita nak kena start daripada awal balik Tapi ya kita tak tahu tak peluang dengan ruang tu kita diberi kita tahu bila kan. Tapi time tu saya dapat peluang dari saudara mara juga dia ada buka kedai di Australia, di Perth, Australia. So tu peluang saya untuk pergi sana untuk belajar, untuk cuba muhasabah diri sikit, cari untuk kita twist apa yang kita dah buat yang yang kita silap masa kita belajar. Cari inspirasi. Okay. So time tu lah pergi sana 6 bulan juga stay sana, cari pengalaman sikit. Abang buat apa dekat Australia? Dekat sana tu saya dia buka kedai makan. So masa tu saya belajar basic, saya tengok saya perhati basic skill cara masak, dan yang paling penting sana masa tu basic skill of communication. Kita nak faham Orang tu nak order apa? kita nak faham dengan kita tahu English, tapi masa tu kita tak tahu penggunaan lagi masa tu. So time tu lah kita boleh guna speak dengan accent dia lain-lain. Okay, kita dapat tangkap dengan body language dia apa yang dia nak sampaikan, dia nak Kasi tak abang berdetek dia ni nak cakap apa sebenarnya. Betul pada duduk dalam benda kita benda boleh faham lah bahasa English sebenarnya. Sebab setiap hari boleh kata setiap hari saya ulang alik pergi nak pergi jumpa supplier, nak beli barang mentah semua kan. So benda tu kita belajar, kita practice sebagai latihan. Lah kalau orang cakap Boleh laju kan. boleh faham. Australian accent. Dia sebab tu kita tahu English, kita tahu pronouns, kita tahu maksud, cuma penggunaan je kita belum lagi, practically je. Abang boleh belajar cakap lah bahasa English tu. Kena terpaksa Kat sana abang cakap ke tak? cakap, terpaksa bila kita dah dapat bunga-bunga tu kita boleh copy dia punya ayat bunga awal. Oh, hey mate, did I get it? Something Abang dah tahu lah nak start macam mana. yeah. Kat sini abang cakap English tak? Kadang-kadang kalau ada customer yang foreigner so praktik tu boleh guna tu kat sini lah. Kat sini foreigner orang apa je? Kalau setakat ni yang pernah datang Jerman, Argentina, Europe lah, lebih pada Europe. So dia pun dia faham benda-benda konsep macam ni. Dia suka Indonesia. Abang buka website ni, macam mana abang dapat dana? Dari segi dana okey. Kalau nak kata dana tu sebenarnya satu dana tenaga lah. Bayar gaji kerja. Dana tenaga okey. Amalan dia ada income dia sendiri. Arwah Abang Jo pun dia ada income dia sendiri masa tu. Masa tu pun saya pun ada income sendiri lah kerja kan. Tapi kita buat tu atas dasar kita nak buat satu tempat base kita untuk kita buat perniagaan ke kan. So kita bermula dengan low cost modal tenaga je untuk buat yang basic tu. So lepas pada tu baru kita open untuk event, business, untuk space ni kita buat perniagaan kan. Time tu lah kita baru return balik lah. Dari segi maintenance like electrical semua dah daripada return balik lah. So itu macam daripada itu lah sebab bila kita dapat ada yang konsep orang buat homestay atau rumah sewa semua kan. Tapi bila konsep camping ni kita akan dapat rasa mendalam itu paling asas. Paling asas kehidupan. Oh, maksudnya kita hanya hidup dengan apa yang kita ada. Maksudnya secara basic saja. Bukan untuk kemewahan. Lebih kepada ni. Dapat tangkap benda tu. Okay, next question dia. Apa langkah Team Campsite untuk pelihara tempat ni daripada bersangat?
daripada Musnah. musnah. Bangkai kan mungkin lagi Okey. Apa yang diri. apa yang saya dari sudut hati ni lah, saya nak cerita kan. Okey. Sebenarnya pembangunan komuniti yang sihat tu main peranan yang penting. Pembangunan komuniti tu dari pihak siapa? Dari katakanlah dari kawasan ni. So apa yang kita ada, orang kampung, apa yang tu? Satu kampung. Betul kampung, masih ada sini. Tapi sini lebih kepada macam kawasan orang berniaga. So komuniti-komuniti ni hidup, membangun lagi ramai, lagi bagus. Maksudnya abang nak galakkan komuniti kat sini untuk berniaga kat sini untuk hidupkan sebagainya. Okey, macam tu. Saya sini. Komuniti ni dia saling support kita punya contoh. Seluas-luas lautan ni kita ni dikongsi dengan orang yang menginap dekat campstay, orang yang dan orang yang nak buat sumbangan ke, nak buat apa-apa, sedekah ke apa-apa kan. Benda-benda macam tu, something macam tu. Tu kita buat benda tu Buat untuk komuniti untuk bersama sampai Ah, macam ya. kita support each other. support each other. Kita contoh balik tanah, sama-sama kita kat satu kampung. Kita sama-sama bangun tempat ni. Kita buat satu kemudahan untuk semua orang datang. Kita lah masuk apa. Ya. Jadi kita tak tinggal dia. Kita tak tinggal orang kampung dia. Dia pun ikut dekat lah. Dia join kita sekali. So, orang sana jugalah camping ni. Dia tahu cuma belum rasa. Kalau macam program-program tu abang macam mana? Program yang dicadangkan Yes. Program yang dicadangkan. Okey. Kalau saya apa yang saya nampak. Okey. Kalau perhubungan antarabangsa dia melibatkan perhubungan untuk international, untuk dari segi language lah biasanya kan. Tapi yang ni perhubungan untuk buat satu komuniti ni adalah masyarakat dan budaya. Contoh apa daripada universiti awak sebagai student kan. Student menghubungkan budaya dan masyarakat yang ada sini dengan apa yang ekonomi dan aktiviti yang boleh dijalankan di kawasan ni. So kita buat satu benda yang collaboration. So benda tu dia on credit sikit, tak banyak dia sikit. Dari segi dari segi dia punya ni mesra lah, dia rasa dia tak ketinggalan jauh dengan masyarakat kita. So, yang program yang abang nak buat ni contoh macam collaboration antara pelajar Indonesia dengan campsite lah. Dengan campsite dan dengan komuniti kampung. Contoh macam kita buat program macam gotong royong. Gotong royong Yes. ataupun kita buat macam kita buat recycle daripada barang-barang tempatan maybe kita boleh buat pertandingan ke. Ya. Program macam tu. Ya. Macam suka nikah. So at the same time dia beri manfaat dekat abang dengan community study. Ya. Tentu abang boleh promosi tempat campsite abang, at the same time abang boleh beri promosi tentang kesedaran anak sekitar. Ya. Belajar dan guru. Ya. Betul tak? Betul. Okay, saya nak lari sikit satu soalan. Okey. Abang dah kerja sini kan, abang dah lama kan kat sini. Malam siang awak juga kan. Ada tak abang pernah diganggu? Tanya juga. Itu sebab kat tepi laut kan. Pernah tak abang menghadapi gangguan atau ditegur ke daripada entiti yang bukan manusia? Mana ni makhluk gaib ni kan? Ah. Okey. Secara jujurnya setakat ni tak ada ya. Alhamdulillah tak ada ya. Tak ada ya. Cuma kita cuma kena tahu benda tu wujud je. Itu je. Sampai tak kacau abang. Setakat ni Kawan-kawan abang ke? kalau kawan-kawan tu mungkin ada yang bercerita tapi dia tak bagi detail lah sebab kita tak merasa kan. Tapi bagi saya setakat ni tak ada. Cuma apa yang saya kata tadi lah. Kita tahu dia wujud je, dia ada je. Kat hutan tu kawasan hutan ni. Kawasan hutan tu ada orang itu memang tak dapat duduk. Ada tempat tinggal
belakang ni. Yang bukan sana kan ada tahu kan makan nasi kan. Okey, itu dah ke barrier kawasan orang kampung daripada kawasan kita. So ada kampung lah situ. So, jadi kita ni duduk facing pantai, betul-betul pantai. Okey, kalau ada pepatah lama orang kata apa? Kalau takut dilambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Betul? Betul. Itu kalau takut. Tapi kalau kita orang ni bukanlah kata tak takut. Kurang takut. Kalau kurang takut dilambung ombak, berkemahlah di tepi pantai. Bagaimana tu? Ah, Kalau sini banjir kan. okey. Air tak keluar daripada ni kan. Okey, banjir ni sebenarnya macam ni. Fenomena banjir masa time monsun ni, dia adalah fenomena kalau tepi pantai ni kita akan sukat dari segi pasang surut air. So bila banjir disebabkan air di darat, air di macam di sungai, di Kenyir ke di laluan sungai lah sepanjang Terengganu ni. Dia dah bertakung banyak lah. So dia bertembung, dia keluar dekat muka kuada ni. So dia akan tinggi paras air tu. So itu yang menghasilkan angin dan ombak yang pukul kita punya benteng. Oh, so dia jadi juga lah. Sebab kekuatan angin dan ombak. Tapi air tak naik lah. Tak ada ya. Dia tak ada ya. Kalau air pasang ni sampai bintik dah. Dia ada level dia. Dia akan ada level dia. Jadi abang tak rasa selamat lah kat sini. Masih selamat dia macam ni lah. Kita boleh sukat. Kalau macam ni, kalau sebab kita setiap tahun facing monsoon kan. Setiap tahun. Kalau dia mari dengan keadaan besar tu dia punya gelombang. 2 tahun, 3 tahun tu dia akan makan lagi. Selagi tak ada tindakan apa-apa yang buat lah. Tindakan Kenapa daripada yang kamu harapkan daripada pihak kerajaan untuk pastikan tempat ni tidak ditelan laut? Kalau yang tu ni choice dia tambak balik lah, tambak pasir je lah. Tambakkan balik pasir. Lepas tu Pasir ni nak dapat mana? pasir itulah kalau Kalau batu? batu tu sebenarnya macam costing tak lah sebenarnya. Oh, batu yang Batu-batu tambak kan. Oh, yang macam ni? Macam tu. Itu mahal lah. Kena tambah. Kalau macam costing lah. Lepas tu dah kira tak kena bawah lah. Bahaya sikit lah. Tu lah. Itu lah. Sebab tu macam kena tambak pasir lah seeloknya. Tambak pasir lah. Okey, satu lagi sebenarnya. Fenomena monsun ni sebenarnya dia penyucian. Dia penyucian laut. Dia hantar pasir ke darat sebenarnya. Oh, maksudnya pasir daripada dalam si Pasir daripada laut dia hantar ke darat. So dia cuci apa lah? Maksudnya okey. Dia cuci tepi pantai lah sebenarnya. Oh, Tepi dia pantai cuci cuci. ni proses. Dia kira macam sampah-sampah tu dia tarik, lepas tu dia mesti ambil lah. Oh, Dia cleaning, dia proses cleaning. dia nak bagi abang lah barang-barang tu. Okay, untuk abang pakai je. Tu apa yang saya faham lah konsep monsun ni sebab kita kan macam bila dah habis monsun air biru lawa semua. Sebab dah habis dia dah cuci lah yang monsun tu. Kalau musuh air ni mana coklat? Tahu apa Nescafe lah. Oh, dia kena mana biru dekat kan? Monsun. Tapi kalau macam time monsoon, game kalau orang nak kembang tu apa, abang buka lagi. Kebiasaannya kita tutup lah. Tapi kalau ada yang memang kita dah dapat dia dah selalu kan dia repeat customer dia memang Y campaign. Hujan-hujan ribut-ribut pun dia bantu. So ada kita dapat. So abang okey lah. Okey lah. Boleh bagi lah permission juga orang. Okay, I think it's a wrap, guys. Okay, we would like to thank you, our Mr. Suhaimi here, for lending us his time. And don't forget to support their social media, which is TWKMStay, and their website. And that's it for today, guys. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.